Ramai ibu bapa yang sayangkan anak-anak dan juga nak pastikan masa depan mereka terjamin, dia akan bertanya kepada saya. Kalau anak bawah umur, boleh tak saya terus tukar nama rumah ni kepada dia? Niatnya betul, tujuannya baik, tapi dari segi undang-undang, niat muni ibu bapa ni tersekat dan tak dapat dilaksanakan. Hari ini saya akan terangkan kenapa pindah milik itu tak boleh dibuat, tetapi boleh buat hibah bersyarat dan kenapa ia adalah jalan paling selamat untuk anak bawah umur. Jom kita tonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wan Haslim dari channel Pusaka atau Saka. Kami membantu anda merancang bangunan harta melalui kaedah hibah, wasiat, amanah dan harta sepencarian. Jadi persoalannya, kenapa anak bawah umur dia tak boleh terima pindah milik sebuah rumah? secara undang-undangnya seorang kanak-kanak ni dia tidak mempunyai kapasiti untuk menandatangani dokumen rasmi dia tidak boleh membuat keputusan ke atas suatu harta dia tak boleh pegang geran hartanah ataupun dia tidak boleh menjadi pemilik penuh pada sesuatu aset. Inilah sebabnya bila pejabat tanah nampak seseorang tu dia nak register atau daftarkan anaknya yang di bawah umur, mereka akan terus kata permohonan ini tak dapat diluluskan ataupun diteruskan. Ini bukan soal suka ataupun tak, tapi kerana anak bawah umur ini dia tidak dibenarkan untuk memikul tanggungjawab undang-undang yang datang bersama dengan pemilikan harta tanah tersebut. Jadi macam mana hibah bersyarat ni boleh selesaikan masalah ni? Inilah bahagian yang ramai orang tak tahu. Pertama, hibah bersyarat ni dia tak perlukan pindah milik semasa hidup. Dalam hibah bersyarat, nama pemilik kekal seperti biasa dalam geran. Maknanya, tiada proses pindah milik di pejabat tanah. Tetapi hak anak telah diikat dan direkodkan dalam dokumen hibah yang sah. Masuk sekurang-kurangnya inilah kaedah hibah yang kami gunakan. Seperti yang saya kongsikan sebelum ni, kaedah hibah ni ada macam-macam dan setiap satunya ada kelebihan dan juga ada kekurangan. Jadi so, kalau anda nak tahu lebih banyak mengenai kaedah hibah, tekan butang subscribe dan juga tekan butang lonceng supaya anda dapat lebih banyak info mengenai hibah dan pewarisan harta yang lain. Jadi, walaupun anak bawah umur ni dia tak boleh jadi pemilik sekarang, mereka masih boleh menjadi penerima hibah iaitu sebagai beneficiary. Kedua, hak daripada segi undang-undang berpindah hanya selepas pemberi meninggal dunia. Maksudnya, selepas pemberi hibah ni meninggal dunia, barulah nama penerima akan dimasukkan ke dalam geran. Dengan syarat, pada waktu tu, anak ni dah cukup umur lah, lebih daripada 18 tahun. Kalau tak cukup umur, akan dimasukkan nama pemegang amanah bagi pihaknya. Di sini kita boleh lihat hak anak sebenarnya telah terjamin dari awal. Kesimpulannya, jika anda nak pastikan anak bawah umur anda benar-benar dilindungi, hibah bersyarat adalah jalan yang paling selamat sebab dia tak langgar undang-undang, dia tak bebankan anak dan hak mereka tetap kekal dijamin. Kalau anda nak tahu cara untuk sediakan hibah bersyarat dengan sah dan teratur, sila tinggalkan soalan di ruang komen <laughs> atau terus hubungi saya di link di ruang description. Jika anda dapat sesuatu, sila like dan sharekan video ini kepada kenalan dan keluarga. InsyaAllah dalam sesi yang lain, kita akan berbicara lebih lanjut mengenai hibah kepada anak-anak bawah umur. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Ingat, harta anda biar jadi pusaka, jangan jadi saka. Sehingga kita berjumpa kembali.